Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Kapten Bersekutu Pertahanan Awam Adli Effendi Muhammad Zaki dan rakan penyampai. Saya Leftenan Pertahanan Awam Normawati Soh dalam kapsul APM edisi 31 Julai 2024. Antara yang menarik dalam kapsul APM minggu ini, APM membantu menghantar pulang 10 pelajar Malaysia dari Bangladesh. Dan pertandingan Anugerah Inovasi Jabatan Perdana Menteri tahun 2024. Bahagian Pengurusan Sumber Manusia Ibu Pejabat Pertahanan Awam IPPA telah menganjurkan kursus Bahasa Melayu, Penulisan, Pemahaman dan Tata Bahasa APM bertempat di Bilik Mesyuarat IPPA pada 23 dan 24 Julai yang lalu. Ramai 23 orang peserta telah menyertai kursus tersebut yang berlangsung selama 2 hari melibatkan pegawai APM dari Ibu Pejabat Pertahanan Awam, APM Wilayah Persekutuan, APM Negeri Selangor, APM Negeri Sembilan dan Akademi Latihan Pertahanan Awam Alpha. Antara objektif kursus tersebut adalah untuk meningkatkan lagi kemahiran dalam penulisan, pemahaman dan tata bahasa Bahasa Melayu dalam kalangan warga kerja APM yang telah disampaikan oleh Encik Syed Hisham Shah bin Syed Hilmi, Perunding Profesional Dokumen Rasmi Kerajaan Jabatan Perangkaan Malaysia. Turut hadir Puan Nur Ain binti Abu Hanifah, Penolong Pegawai Psikologi Kanan Bahagian Pengurusan Sumber Manusia IPPA. Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM menerusi Bahagian Pengurusan Bencana dan Operasi Ibu Pejabat Pertahanan Awam telah membantu menghantar pulang pelajar Malaysia dari Bangladesh yang tiba di Kuala Lumpur International Airport Terminal 2 KLIA Kuala Lumpur pada 23 Julai yang lalu. Misi kerajaan membawa pulang pelajar Malaysia yang menyambung pengajian di Bangladesh adalah kerana berlakunya konflik berpunca daripada rusuhan dan tunjuk perasaan di negara tersebut. Seramai 10 orang pelajar Malaysia dari Dhaka Dental College, Dhaka Medical College, Mymensingh Medical College telah dihantar pulang oleh APM ke negeri masing-masing iaitu Selangor, Kelantan, Johor, Perak dan Kedah. Turut hadir menyambut ketibaan pelajar tersebut di KLIA adalah Lieutenant Colonel Pertahanan Awam Muhammad Muaz bin Muhammad Yusof, Ketua Cawangan Pengurusan Sekretariat Bahagian Pengurusan Bencana dan Operasi IPPA bersama pasukan perubatan dari APM Daerah Sepang. Pada 22 dan 23 Julai yang lalu telah berlangsungnya pertandingan Anugerah Inovasi Jabatan Perdana Menteri tahun 2024 yang berlangsung selama 2 hari bertempat di Dewan Serbaguna Kompleks Setia Perdana Putrajaya. Tujuan diadakan program tersebut adalah untuk mendedahkan jabatan, agensi dan bahagian di bawah Jabatan Perdana Menteri kepada usaha-usaha pembudayaan dan pemerkasaan inovasi dalam sektor awam. Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM telah diwakili oleh kumpulan mualim legasi dari APM Negeri Perak dengan projek inovasi Portable Workstation Table yang diketuai oleh Kapten Pertahanan Awam Syahrizal bin Hussein, Pegawai Pertahanan Awam Daerah PPAD Mualim bersama 9 ahli kumpulan dan Kapten Pertahanan Awam Muhammad Hafiz bin Ismail, Pegawai Pusat Latihan Pertahanan Awam Wilayah Timur Pulapat. Antara agensi lain yang turut terlibat dalam pertandingan tersebut adalah Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan Felda, Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia YADIM, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL, Jabatan Perkhidmatan Awam JPA, Yayasan Wakaf Malaysia dan Perbadanan Putrajaya. Pada 23 hingga 25 Julai yang lalu, telah diadakan mesyuarat Plan Strategik 2021-2025 Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Bilangan 2 tahun 2024 melibatkan pengurusan tertinggi APM bertempat di Imperial Heritage Hotel, Melaka. Mesyuarat tersebut yang berlangsung selama 3 hari telah dipengerusikan oleh Yang Amat Setia Datuk Aminur Rahim bin Muhammad, Ketua Pesuruhjaya Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM, dihadiri oleh Yang Amat Setia Timbalan Pesuruhjaya Pertahanan Awam Haji Abdul Wahab bin Haji Rahim, Timbalan Ketua Pesuruhjaya Operasi APM bersama Yang Amat Setia Timbalan Pesuruhjaya Bersekutu Pertahanan Awam Datuk Ismail bin Muhammad Zawawi, Timbalan Ketua Pesuruhjaya Pengurusan APM, Pengarah-pengarah APM Negeri dan Komandan-Komandan Pusat Latihan APM serta pegawai kanan APM.
Pada masa sama, turut diadakan sesi penyerahan surat pemberitahuan pemangkuan dan penempatan pegawai pertahanan awam yang disempurnakan oleh Yang Amat Setia Dato' Aminur Rahim bin Muhammad, Ketua Pesuruhjaya APM, kepada Lieutenant Colonel Pertahanan Awam Lokman Hakim bin Abdul Rahman, Komandan Pusat Latihan Pertahanan Awam Wilayah Selatan Pulau Pas, dan Lieutenant Colonel Pertahanan Awam Roydi bin Abdul Rahman, Timbalan Komandan Akademi Latihan Pertahanan Awam Alpha. Sebagai penutup kapsul APM pada minggu ini, kami tinggalkan anda dengan gambar sekitar bengkel Discovery Scuba Diving oleh anggota MyASPA Akademi Latihan Pertahanan Awam Alpha. Syabas Alpha atas penganjuran bengkel tersebut dalam memastikan peserta didedahkan dengan aktiviti selam scuba dengan cara yang betul dan selamat. Hanya yang sahih di kapsul APM. Salam hormat dan Assalamualaikum.